Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kepada para tuan-tuan dan puan-puan, para peminat falak dan astronomi, apa kabar? Selamat malam. Kami doakan semua dalam keadaan sehat walafiat dan diberikan keberkatan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi pada malam ini alhamdulillah dalam bicara santai falak siri kelima ya. Kita diberikan lagi peluang untuk berkongsi bersama di dalam fanpage bahagian falak dan sumber maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, dan terima kasih atas setiap sokongan dan juga respon ataupun feedback yang diberikan, insyaAllah. Alhamdulillah, kami amat bergembira sekali pada malam ini. Pejam celik kita sudah sampai ke bulan Mac, dan tentunya terima kasih karena masih lagi memberikan meluangkan masa bersama kami dalam perkongsian astronomi dan juga falak di dalam fanpage ini, dan juga khususnya untuk jadual giliran saya pada malam ini. Dan fanpage falak, fanpage bahagian falak dan juga sumber maklumat ini adalah fanpage yang up to date dan juga fenomenal ya dalam urusan berkaitan dengan falak dan astronomi, insyaAllah. So jangan lupa share dan komen, juga like, dan juga mari kita ramaikan ruangan komen dengan maklumat-maklumat yang boleh kita kongsi bersama pada malam ini. Dan semoga dengan perkongsian itu pengetahuan kita dan juga pemahaman kita terhadap falak dan juga astronomi di sekeliling kita dapat semakin mantap, insyaAllah. Jadi sebelum saya teruskan, saya ingin tahu bagaimana dengan kualiti suara saya pada malam ni. Adakah bagus? Kerana malam ni saya tak menggunakan external mikrofon, saya menggunakan hanya internal mikrofon. Apakah okey? Begitu juga dengan visual, apakah masih dalam keadaan yang baik? Kita akan mulakan pembicaraan santai kita pada malam ni, insyaAllah, dengan seperti biasa kita akan bicara tentang segmen pertama, iaitu segmen buletin langit atau yang saya beri nama bulat. Okey, bulat. Semoga dengan bulat ini kita boleh update ya apa yang berlaku sebenarnya dalam seminggu dua ni. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara Amirul Hazim dan juga Puan Nur Husni Tahir yang telah memberi respon. Suara okey, visual okey, so saya boleh continue, insyaAllah. Okey, sekejap saya lihat dulu macam mana siaran langsung saya dalam format yang lain pula. Okey, jadi saya akan mulakan dulu bicara santai falak ini dengan mengupdate apa-apa saja yang berlaku seminggu terakhir ini dalam falak dan astronomi. Dan mungkin kita masih ada banyak masa untuk kita lihat apa yang sebenarnya berlaku, dan kita lihat di sini apa yang mungkin boleh kita lakukan dengan fenomena ataupun aktiviti astronomi yang boleh kita lakukan. Okey, baik, sekarang saya masuk ke sini. Kita dulu. Okey, nampak besar. Okey, seperti mana biasa, kita akan mulakan dengan satu berita ataupun satu information berkenaan dengan himpunan planet Utarid dan Mustari. Yang juga dikenali dengan Mercury and Jupiter conjunction ya. Ini adalah sebuah mungkin kelanjutan. Minggu lepas kita ada berbicara tentang triangle conjunction ya, segitiga yang terhasil dari 3 planet. Pada malam ni kita akan melihat besok malam kita akan besok pagi kita akan melihat di sebelah tenggara 2 planet ya akan berhimpun, sehingga kita nampak ia macam seolah-olah
satu titik cahaya. So fenomena yang himpunan planet ini akan berlaku beberapa minit sebelum matahari terbenam, sebelum matahari terbit. Besok pagi kita dah boleh nampak sekitar pukul 6 ya, dan 6 pagi, dan juga ini adalah satu himpunan planet ataupun himpunan conjunction yang mungkin juga jarang berlaku ya, dan kita boleh melihat ini jika tidak ada cuaca yang buruk ataupun tidak berawan, besok pagi kedua planet ni akan dapat dilihat berdekatan, di mana planet Utarid atau Mercury yang memiliki 0.08 magnitudenya dipisahkan lebih kurang 0.5 darjah. Kalau kita lihat darjah tu maknanya ni, kalau ini 1 darjah, kalau 0.5 maknanya separuh daripada jari kelingking ni ya. Dengan planet Mustari yang memiliki magnitud kecerahan negatif 1.98. Jadi keduanya sebenarnya lebih dekat lagi tadi pagi sebenarnya. Kita mungkin terlepas tentang hal ini, tapi kita besok masih boleh lagi melihat apa yang berlaku di langit sebelah timur ya, beberapa minit sebelum matahari terbit ya. Untuk mengenali planet ni pula, planet Jupiter akan berada di bawah dan planet Mercury akan berada di atas sedikit. Jadi besok pagi jika cuaca baik, tidak ada awan, kita bolehlah melihat dua planet yang berdekatan ini berada. Dan tidak jauh dari situ ada planet Saturn ya, yang boleh juga dilihat pada pagi besok, tapi jaraknya agak jauh. Bagi yang berminat dengan sains pula, sebenarnya ada satu uji kaji ataupun pengambilan data yang boleh dilakukan, mungkin kalau yang berminat ya. Kita boleh cerap planet ni dari sejak pukul 6 ataupun 6.30 ya. Kemudian dengan menggunakan mata kasar ya, cuba kita perhatikan planet ni sehingga matahari terbit. Agaknya kalau dia sehingga matahari terbit, pastinya kalau terbit kita tak akan nampak lagi seterang sebelumnya. Tetapi kita boleh melihat sampai berapa tinggi ataupun berapa cerah matahari itu berada di langit, sehingga kita betul-betul tidak dapat lagi melihat kedua planet ini dengan mata kasar kita. Nah, itu sebenarnya boleh dibuat macam jadual atau rekod. 6.30 saya boleh nampak, 6.45 saya boleh nampak lagi, pukul 7 boleh nampak, 7 suku mungkin dah mula agak susah nampak, 7.30 ketika matahari terbit dah lebih sulit, tapi masih boleh nampak, dan seterusnya. Ketika kita dapat sebuah data tersebut, ini sebenarnya bagus untuk kajian ya. Jadi kalau yang berminat bolehlah buat sedikit uji kaji ringkas ya. Nanti boleh private message saya untuk apa yang boleh dibuat secara lebih detail. Okey, itu berkenaan dengan himpunan planet Utarid dan Mustari besok pagi insya-Allah. Okey, selanjutnya kita bicara tak jauh lagi dengan bulan. Ya, bulan akan memasuki bahagian ataupun fasa bulan suku tua pada lunasi 1214 ini pada besok 6 hari bulan Mac pukul 9.30 malam ya. Jadi dia akan berada betul-betul dalam kawasan separuh ya. Dan dengan begitu kita dapat melihat bulan ini berada sebahagian ataupun separuh daripada bulan ini akan mendapat cahaya dari matahari, dan sebahagian lagi kita tidak dapat melihatnya kerana cahaya matahari tidak dapat dilihat di situ, tidak dapat didapat di situ. Jadi bagi kawan-kawan ataupun tuan-tuan dan puan-puan yang punya binokular ataupun teleskop kecil, agak menarik ya kalau kita boleh melihat kawasan sempadan ni antara siang dan juga malamnya bulan ya, kawasan yang kita panggil sebagai terminator ini. Dan kalau ada kamera ini amat baik ya untuk dicerap ya. Dan ada beberapa uji kaji sains yang boleh dibuat ya. Antaranya adalah mungkin mengukur ketinggian kawah-kawah nih menggunakan teknik-teknik
tertentu ya, hanya menggunakan bayang ataupun menggunakan pantulan cahaya matahari. Ini adalah salah satu daripada aktiviti kelap palak yang boleh dibuat ya, mengukur ketinggian kawah ataupun kedalaman apa namanya ni kawasan ya di sekitar bulan. Dan apabila kita melihat bulan separuh ni, kita akan pasti akan bersedia bahawa dalam masa lebih kurang 7 atau 8 hari lagi akan berlaku istimak ya. Nah, kita nampaknya sudah hampir mengakhiri bulan Rajab ini, dan insya-Allah dalam masa 7 atau 8 hari ke depan kita akan melihat hilal ataupun mencerap hilal untuk bulan Syaban pula. Jadi sungguh cepat masa berlalu ya. Okey. Dan biasanya orang dulu melihat dari fasa bulan ini, mereka yang mungkin tidak memiliki alat-alat yang canggih, mereka akan mula berhitung ya dari sejak bulan penuh kemarin ya, 15 hari atau 14 hari dari tarikh mereka melihat bulan penuh itu, maka itulah tarikh di mana mereka akan melakukan cerapan untuk anak bulan ataupun hilal ya. Jadi 15 hari selepas itu. Jadi memang ini adalah satu tanda yang digunakan oleh kebanyakan ahli falak untuk membuat jangkaan kira-kira bila kita boleh melihat anak bulan. Okey. Dan bulan suku tua ni akan terbit lebih lewat ya. Kerana dia akan terbenam pada pukul 1:17 tengah hari. Maknanya kalau kita bertuah besok pagi ketika matahari sudah terbit, kita masih lagi mempunyai peluang ya. Kalau langit cerah biru ya, kita masih boleh mencerap kawasan ataupun bulan ini di langit ya sebelah barat. Jadi mungkin inilah yang kita boleh kenali sebagai, kalau ada satu istilah tu namanya kalau lewat bangun tidur tu apa namanya? Lewat bangun tidur, mukanya macam bulan kesiangan macam tu. InsyaAllah. Baik, itu adalah kita nak tengoklah macam mana bulan kesiangan tu bentuknya. Jadi besok boleh tengok kalau kita melihat ya. Baik, selanjutnya ini tadi baru saja masih fresh ya dari oven. Saya nak kreditkan benda ni kepada Encik Ahmad, Syarin Ahmad dari Falak Online, kerana tadi telah memberikan sebuah grafik yang cukup bagus. Sebenarnya tadi telah berlaku sebuah peristiwa yang penting, iaitu planet Marikh melintasi kluster bintang yang disebut sebagai Seven Sister, ataupun nama umumnya bintang Jula-Juli, ataupun juga yang terkenal bintang Suraya. Ya, kalau kita tak nampak Seven Sister ni, tapi kalau kita boleh lihat Mars dengan warna yang kemerah-merahan tu di ufuk sebelah barat ya, kita akan mudah untuk mengenal pasti di mana posisi Seven Sister ataupun plates ini berada. Jadi mungkin masih ada masa selepas saja saya live ni, insya-Allah kita masih boleh melihat pergerakan planet Marikh yang melintasi hampir dengan kluster bintang Seven Sister. So bolehlah kalau langit malam ni cerah dan tidak ada awan, kita boleh melihatnya. So alhamdulillah, walaupun cuaca panas, mungkin di kawasan anda sudah ada yang mendapat hujan walaupun tidak banyak, tetapi itu adalah salah satu tanda bahawa musim akan mulai berubah. Kita dah masuk ke musim ke bulan Mac, dan dalam masa beberapa minggu lagi kita akan musim sejuk akan berakhir dan musim bunga akan tiba. Jadi kita akan lihat pada minggu-minggu akan datang macam manakah perkembangan cuaca pada ketika itu. Baik. Puan Razlina Raja di sini guru nak hujan dah. Ya, memang ada kawasan yang memang banyak hujan, dah mulai hujan banyak. Kawasan kami di daerah Gombak ni masih sikit air hujan yang turun. Tetapi sedikit sebanyak ia memberikan harapan bahawa hujan sudah mulai turun di setengah kawasan, insya-Allah. Baik, itu mengenai buletin langit yang saya update setiap minggu. Mudah-mudahan kita masih ada kita ada
kesempatan untuk melihat ini ya sebelum musim hujan yang betul-betul datang ya, karena kalau sudah musim hujan yang betul-betul datang biasanya langit akan cenderung untuk mendung ya. Baik, kita teruskan ya sambungan tempo hari minggu lepas tentang fenomena alam yang berlaku. Jadi saya ingatkan kembali tentang pentingnya kita melihat pertukaran siang dan malam dan juga fenomena astronomi ini, karena Allah akan memberikan kita tanda ataupun yang memberikan kita sebuah message kepada kita, dan ini tentunya message-nya adalah untuk menjadikan kita menjadi manusia yang bertakwa ya. Jadi kita boleh melihat daripada tanda-tanda langit itu daripada semudah pertukaran siang dan malam hinggalah fenomena yang luar biasa seperti gerhana dan lain sebagainya. Oke. Baik, saya telah menyenaraikan minggu lepas beberapa fenomena astronomi yang paling dinantikan dalam astronomi, dan tentunya nomor 1 dan nomor 2 adalah fenomena yang paling banyak peminatnya, yaitu gerhana matahari yang telah saya jelaskan minggu lepas. Dan untuk membahas tentang gerhana matahari secara detail ini memang memerlukan masa yang panjang, kerana ia kalau seingat saya dulu pernah mengajar lebih kurang beberapa 3-4 jam juga lah untuk menjelaskan fasa ataupun proses gerhana itu berlaku, karena ia meliputi sistem matahari, bulan dan bumi ya. Baik, ini sudah saya terangkan minggu lepas, dan boleh lihat di page bahagian palak dan sumber maklumat rekod ataupun rakamannya, so bolehlah dilihat lagi kembali. So, okay, saya buka ni. Saya nak meraihkan ada satu soalan yang kemarin ada yang tanya dan saya belum jawab, yaitu tentang soalan apa itu kitaran Saros. Ya, jadi secara ringkasnya saya boleh share di sini bahwa kitaran Saros ini adalah kitaran untuk kita kenal, kitaran di mana dalam waktu 18 tahun, 11 hari dan 8 jam gerhana matahari ini akan berulang di tempat pada langit yang sama. Jadi itu secara ringkasnya. Jadi dia akan berulang. Oleh sebab dia berulang, itu sebabnya kita boleh menganggarkan bilakah gerhana matahari akan berlaku pada masa akan datang. Dan tentu ini menarik kerana ini ada kaitannya dengan orbit bumi, ada kaitan dengan orbit bulan, dan juga bagaimana orbit bulan dan orbit bumi mengelilingi matahari. Kalau kita lihat di sini, kita tengok ya, apa itu kitaran Saros secara umumnya. Kalau kita tengok tarikh di sini, 18 Mei 1901, maka pattern gerhana dia bentuk dia macam ni. Tapi 18 tahun kemudian, dia akan terulang lagi pattern yang sama, macam ni. Tapi di tempat yang mungkin kalau saya lihat di tempat yang lain ya. Tetapi patternnya sama. Nah, ini pattern ataupun corak daripada pergerhana tu, laluan gerhana itu hampir sama. Kemudian 18 tahun kemudian patternnya juga kembali lagi, yaitu seperti ini. Jadi kalau kita lihat di sini 3 gerhana dengan pattern yang hampir sama. Begitu juga dengan di sini pattern untuk gerhana 1955 akan berulang pada 1973 dan akan berulang lagi pada tahun 1991. Jadi dengan kata lain, gerhana ni kita boleh predik ya, bila masanya akan berlaku. Tentunya ada banyak ralat, tentunya juga tidak semudah membalikkan telapak tangan, dia punya calculation agak kompleks juga. Tetapi sekarang ni kita dah boleh membuat perhitungan dan lain sebagainya, kerana kita punya banyak pengetahuan tentang gerhana ini. Karena gerhana adalah sesuatu yang berlaku secara fenomenal, artinya hebat. Jadi banyak catatan sejarah dari kerajaan-kerajaan tamadun ataupun dari tamadun dulu tu mengabadikannya dalam bentuk tulisan ya, dalam bentuk prasasti dan lain sebagainya, sehingga kita boleh track balik gerhana apa yang berlaku dan selanjutnya kita boleh membuat sebuah simulasi. Okey. Baik, itu tentang kitaran Saros. Saya jelaskan sedikit saja sebab untuk ada banyak lagi fenomena lain yang kita akan lakukan ataupun kita akan share pada malam ini. Okey, ada yang nak hujan ke malam ni? Alhamdulillah ya, bagus. Ya, sejuk sikit malam ni. Kalau kami di sini memang agak panas sekali ya. Mudah-mudahan dapat tidur dengan lena. Selepas saja
live ini berakhir. Baik, selanjutnya adalah fenomena yang juga menjadi banyak peminatnya. Setiap tahun bahkan setiap bulan ini selalu dipantau, yaitu yang disebut sebagai Urian meteor ataupun bahasa Inggrisnya kita kenali sebagai meteor shower, ya, meteor shower. Dan meteor shower ini berlaku apabila bumi yang kita lihat di sini memasuk dalam proses dia mengelilingi matahari, dia melalui satu kawasan yang dipenuhi dengan debris, ya. Debris itu boleh jadi bekas daripada meteoroid ataupun bekas daripada komet. Jadi dalam setiap tahun dia akan melintasi kawasan yang sama, sehingga apabila dia melintasi kawasan yang sama, dia akan berlanggar lah, maksudnya bumi ini akan berlanggar dengan kawasan ini, dan ada yang terperangkap dengan graviti bumi, dan akhirnya apa yang berlaku, kita akan mendapat banyak lintasan ataupun meteor-meteor yang terjunam, yang masuk ke atmosfera, terbakar, dan akhirnya dapat dilihat sebagai sebuah meteor yang bercahaya. Dan ini pernah saya jelaskan di awal-awal dulu ketika saya berikan ataupun ketika saya live ya dulu, bahwa meteoroid daripada kawasan tersebut boleh saja jatuh atau terperangkap di kawasan graviti bumi, dan akhirnya kemudian masuk ke kawasan atmosfera, dan ketika dia masuk ke kawasan atmosfera dia akan terbakar, dan terbakar ini akan menyebabkan kita melihatnya dengan dia berwarna, ya, tetapi dan bercahaya. Dan kita boleh lakukan ataupun kita boleh lihat, setiap bulan, hampir setiap bulan kita akan mengalami ataupun akan melintasi satu kawasan yang penuh dengan saki-baki meteor ataupun komet ini, sehingga setiap bulan itu akan ada potensi untuk berlaku meteor shower, ya. Kalau kita lihat di sini, contohnya Quadrantins, ya, puncaknya adalah pada bulan Januari. Lyrid ini berlaku pada April, dan juga Orionid contohnya berlaku pada bulan Oktober. Maknanya setiap bulan akan ada satu kawasan yang akan dilalui oleh bumi, dan kemungkinan besar kawasan tersebut memiliki saki-baki meteor atau komet, sehingga akan ada pelanggaran dan akhirnya kita dapat melihat meteor. Tetapi yang perlu kita ingat, tidak semua kawasan itu memiliki jumlah meteor ataupun kawasan yang populasi baki-baki meteornya banyak. Jadi ada yang sedikit, ada yang banyak, ada yang sangat-sangat banyak. Jadi tidak setiap bulan kita dapat melihat satu meteor shower yang fenomenal, ya. Nah, untuk tahun ini dijangka kita akan melihat satu fenomena astronomi Urian meteor yang paling hebat, yaitu dijangka pada bulan Julai hingga Ogos, ya, 17 Julai hingga Ogos 24, yang dinamakan sebagai Perseid meteor shower, ya, ataupun meteor shower pada Buruj Perseus, ya. Kalau kita tahu Perseid ini berasal dari Buruj Perseus nama dia. Jadi ini Perseus, ya, bentuk dia macam pahlawan nih. Perseus itu pahlawan kan. Andromeda ni dia punya awek. So dia tak jauh-jauh lah. Ni kawan-kawan dia. Cassiopeia ni maknya Andromeda. Ikan ni apa hubungannya dengan Andromeda? Nanti kita minggu depan kita cerita lah kenapa dia ada hubungan. Tapi Cassiopeia, Andromeda, Perseus adalah satu karakter, merupakan ni satu cerita sebenarnya, satu cerita. Jadi Perseus ni pahlawan, kalau tak silap saya lah, ya. Andromeda ni adalah anak kepada Cassiopeia. Jadi itu. Tetapi kemudian kawasan bumi akan memasuki kawasan disebut sebagai Perseus ini. Ada sebuah, apa ini sumbernya? Ya, ada satu sumber yang namanya 109P Swift-Tuttle Comet, ya. Komet yang saki-baki komet, ya, yang berasi-hagi berada di situ, sehingga ketika masuk saja ke kawasan situ, bumi akan dihujani oleh meteor, ya. Dan dia agak bagus, potensinya agak baik. Saya confirm lagi dengan almanak yang diterbitkan oleh Encik Syahrin Ahmad dari Pala Online. Fasa bulan pada waktu itu adalah 22%, artinya
kita tahu bahwa pursuit lah. Meteor shower ni musuh utamanya salah satunya adalah selain awan dan juga keadaan cuaca, adalah kecerahan daripada bulan, ya. Kecerahan bulan. Kalau bulan tu terang, maka agak susah sikit kita nak nampak juraian tu dengan beberapa mungkin dengan magnitudenya akan terdegradasi atau berkurangan. Tetapi kalau bulan ataupun fasa bulan tu adalah baru, maka potensinya lebih besar lah untuk kita nampak. Jadi kalau berdasarkan kiraan, kemungkinan besar ketika peak kita akan dapat 110 meteor per jam. Jadi boleh bayangkan 110 meteor per jam. Ini teorinya. Ya. Kalau nak tengok, kita tengoklah pada masa itu. Mudah-mudahan masa itu PKP kita sudah boleh rentas, sudah tidak ada PKP, kita sudah boleh rentas negeri, boleh pergi ke kawasan-kawasan yang tidak banyak cahaya, ditambah dengan fasa bulan yang agak rendah, so kita boleh melihat hujan meteor ini ataupun juraian meteor. Kenapa kita perlu pergi ataupun melihat? Ya, melihat tu satu benda yang mengasyikkan lah. Kan? Saya pernah tengok juraian meteor tu di Balai Cerap Teluk Kemang saja dengan student dari Akademi Pengajian Islam pada masa itu. Kami tunggu pukul 11 malam sampai pukul 3 pagi. Memang pada masa itu dia bukanlah satu juraian meteor yang sangat banyak, tetapi dalam masa beberapa minit tu kita boleh hitunglah beberapa meteor jatuh di atas kepala kita, dan ada beberapa tu bentuknya fireball, ya. Fireball tu yang lebih besar lagi, cahayanya berbola api, dan itu memang sesuatu yang mengasyikkan, ya, sesuatu yang sangat mengujakan. Dan dari juraian meteor ni kita boleh melihat perbezaan color ataupun warna. Dan ketika meteor itu berwarna mungkin agak hijau, kita tahu bahawa kemungkinan batu meteor tersebut ataupun meteorit yang masuk tu memiliki unsur-unsur magnesium. Begitu juga kalau dia berwarna agak kuning, ya, kita tahu dia ada unsur besi di situ, ya. Jadi sebenarnya di sini kita boleh tahu lah kalau misalnya meteor itu masuk ke kawasan atmosfera dan dia memancarkan cahaya, kita tahu apakah meteor ini adalah meteor jenis yang bagaimana, ya. Jadi itu penting, dan kalau dari situ, dari visual kita boleh nampak, artinya kita boleh menjangka kalau sebagian besar daripada chemical composition itu ataupun kandungan kimianya kita boleh tahu, kita boleh expect lah induknya ataupun komet yang asalnya itu sebenarnya terbuat dari jenis apa, walaupun kita perlu melakukan penelitian dengan cara yang lain. Okey. Yang keempat, okey. Yang keempat ini adalah transit planet. Ya, transit planet ataupun sesuatu yang melintasi, ya, planet yang melintasi bintang tertentu. Jadi kalau kita lihat di sini, yang kuning ini adalah bintang, ya. Di depannya ini ada planet, ya. Jadi planet ni akan masuk di kawasan ini dan akhirnya akan melalui permukaan di depannya dan akhirnya dia akan keluar balik. Secara visual dia akan kelihatan seperti ini. Tetapi kalau kita ambil secara fotometri, fotometri ini apa? Fotometri ini adalah salah satu cabang dalam astrofizik yang mempelajari tentang cahaya. Okey, kalau kita lihat antara kecerahan ni sebelah kiri dengan masa, maka kita akan dapat yang kita panggil sebagai light curve ataupun lengkung cahaya ataupun kurva cahaya. Kita tahu bahawa bintang dia memancarkan sebuah magnitude tertentu yang tetap lah. Tapi ketika planet ini melalu di depannya, maka apa yang berlaku adalah akan ada penurunan magnitude di depan ataupun magnitude bintang ini akan berkurang sedikit. Nah, kita boleh nampaklah kalau pada posisi 1 magnitude masih stabil, ya, tapi masuk je di bahagian tepi ni magnitude bintang tersebut mulai turun dan akhirnya ketika berada di tengah-tengah, magnitude bintang berada di kedudukan paling rendah. Okey. Ini adalah yang disebut sebagai transit. Transit ni jarang berlaku, tetapi sebenarnya dengan transit ini ada banyak benda yang boleh kita lakukan. Ada 2 transit yang terkenal, ya, dengan kita. Yang pertama adalah transit Zuhrah ataupun Venus transit. Ia berlaku pada tahun 2012 yang lalu. Maknanya sudah hampir 18 tahun. Betul 18 tahun? Ya, 18 tahun yang lalu, ya, berlaku. Saya ingat lagi 2012 ni maknanya saya baru masuk
Ketika itu tugasan pertama saya adalah mengangkat teleskop 12 inci dari tingkat bawah ke tingkat 4 menaiki tangga. Dan itu kerja yang paling berat sungguh saya lakukan karena tidak ada lift. Itulah tugasan pertama saya ketika menjadi pembantu penyelidik di Makmal PJ Angkasa di bawah kelolaan Profesor Dr. Zamri Zainuddin. Saya ingat sekali pada masa itu kita mencerap Zuhrah ini yang melintasi matahari pada 6 hari bulan Jun 2012. Dan kita dapat beberapa data yang penting dan insya Allah akan berlaku lagi pada tahun 2117. Rasanya kita masih ada tak? Rasanya cicit kepada cicit, kita cicit lagi. Maknanya entah berapa keturunan lah nanti kita boleh lihat transit Zuhrah ini akan berlaku lagi. Tetapi ini kita sudah rasa kita tahu bahawa benda ini penting dan kita boleh lakukan banyak perkara. Itu sebabnya yang menjadi sesuatu yang amat ditunggu-tunggu. 2012 ni bukan di tetapi saya dengan tim pergi ke Pulau Mabul, tak silap saya, sebab saya masuk lebih awal dari 2012. 2006 saya di maknanya 2012 ni adalah transit Zuhrah yang kedua yang saya ikuti. Ketika itu saya di Pulau Mabul bersama dengan tim Makmal PJ Angkasa dan juga beberapa juga Jabatan Mufti Okey, ini tentang transit Zuhrah. Okey. Kemudian ada satu lagi transit yang amat terkenal juga, namanya transit Utarid ataupun Mercury Transit. Berlaku terakhir pada bulan 6 2006. Ini yang berlaku ini maksudnya yang berlaku di kawasan Malaysia bukan kawasan lain. Kalau kawasan lain mungkin ada tarikh lain. Tetapi yang saya tulis ini ada yang berlaku di kawasan Malaysia. 2006 saya masih ingat lagi masa tu satu pagi saya dan kawan saya yaitu Mr. William Chin ketika itu kami sama-sama melakukan sebuah eksperimen yang tidak boleh dikatakan tidak sengaja lah. Masa tu kita tahu ada transit Utarid, tapi kemudian kita ambil data, kita gunakan teleskop menggunakan filter yang berbeza dan akhirnya kita boleh menerbitkan satu di bawah bimbingan Profesor atau Dr. Muhammad Zamri Zainuddin. Kami berdua bertiga dan berempat dengan Prof Saha masa tu menghasilkan sebuah paper technical paper yang mengukur tentang ketebalan kromosfera. Seperti mana kita tahu, kromosfera adalah lapisan matahari yang kedua selepas fotosfera, dan lapisan fotosfera ni dia agak tipis jadi dia susah nak detect. Salah satu cara yang paling biasa dilakukan adalah dengan melihat perbezaan daripada dua objek yang melaluinya, dan dalam konteks ini kita melakukannya dengan Utarid. Jadi kita ambil gambar, kita ambil video pukul berapa Utarid ni melintasi matahari, and then lepas tu kita ada satu lagi kamera yang menggunakan filter hydrogen alpha. Kita pun melakukan hal yang sama, kita synchronize jamnya, kita nampak perbezaan. Jadi di bahagian filter biasa kita nampak dia sudah lalu, tapi di bahagian hydrogen alpha dia masih belum lalu. Dan perbezaan inilah yang kemudian kita dapat menggunakan simple matematik, kita dapat sebenarnya berapakah fotos kromosfera matahari dengan menggunakan teknik yang mungkin simple tapi hasilnya tidak jauh beza dengan apa yang dihasilkan di balik cerap matahari di dunia dan ia akan berlaku lagi pada tahun 2032, maknanya lebih kurang 11 tahun lagi kita akan melihat Mercury Transit di kawasan Malaysia ini So dari apa yang kita boleh belajar daripada transit planet transit planet, dengan transit planet ni kita boleh mengukur saiz bintang utama dari planet kita boleh ukur sebenarnya. Jadi semasa planet itu melalui hadapan bahagian hadapan bintang itu, maknanya hadapan yang berhadapan dengan muka kita ni, bumi,
kita akan dapat melihat berapa lamakah planet itu akan melintas. Dari situ kita boleh mengukur berapakah sebenarnya saiz bintang tersebut. Ya, adalah perhitungannya itu. Ya. Kemudian yang kedua, kita boleh menentukan atmosfera matahari. Seperti mana yang saya katakan sebelum ini, kami menggunakan 2 filter dan kita boleh lihat perbezaan filter biasa dengan filter hydrogen alpha, dan akhirnya kita boleh menghasilkan satu keputusan yang signifikan. Kemudian ini adalah teknik juga yang digunakan oleh banyak saintis saat ini adalah untuk mengesan extrasolar planet ya. Jadi kita tahu di luar sana ada banyak bintang-bintang yang spesiesnya macam matahari ya, spesiesnya macam matahari. Dan ketika mereka melihat bintang-bintang tersebut, ternyata dengan teknik ini, transit ini, mereka dapat mengesan beberapa planet yang berada di depan bintang-bintang tersebut. Nah, ini yang kita panggil sebagai transit method ya, transit planet method, dan ini yang kemudian dikembangkan untuk melihat manakah bintang-bintang yang memiliki potensi untuk memiliki environment seperti di bumi. Dan tentunya dengan belajar transit planet ini kita dapat mempelajari atmosfera planet itu tersendiri ya. Macam contoh dekat di planet Venus, ketika dia melintasi matahari itu kita boleh tahu sebenarnya kandungan apa yang kita boleh dapat lihat dari Venus itu, ataupun dari Utarid, ataupun dari Zuhra itu, apa yang sebenarnya kandungannya. Jadi ini adalah kita boleh belajar sesuatu dari situ. Okey, sekejap. Okey, Puan Razlina Razak bertanya, Tuan. Okey, bintang ini berbagai bentuk atau seperti planet-planet. Thank you. Okey. Bintang ni pada umumnya, bukan pada umumnya, bintang ni berbentuk bulat, sfera. Ya, kebanyakan objek-objek di angkasa ni spherical, bentuknya bulat, ya, seperti matahari. Jadi kalau bintang seperti matahari, tapi kalau planet pun kebanyakan seperti panah bumi, bulat-bulat. Hanya yang berbeza tu kalau meteorit atau kayak komet ataupun galaksi itu mungkin dah lain lagi bentuknya. Minggu depan insyaAllah saya akan cerita tentang keunikan ke semua ini. Okey. Baik. Selanjutnya kita masuk yang kelima. Kenampakan komet ya. Ini yang kelima juga ditunggu-tunggu oleh ramai orang. Ya, ramai orang untuk melihat tentang komet nih. Apa nih? Ini adalah sesuatu yang cukup luar biasa dan jarang berlaku. Tetapi kita boleh lihat perkembangan teknologi saat ini, kita boleh kesan dia lebih awal. Okey, apa itu komet? Komet itu adalah cosmic snowball, iaitu bola ais ya, yang berasal daripada gas yang membeku ya, kemudian ada batu dan juga ada debu-debu angkasa, dan ia berasal bukan dari kawasan yang berdekatan dengan bumi ya. Ia berasal dari kawasan dari luar sistem suria. Jadi dia memang betul-betul sangat jauh, itu sebabnya dia sejuk, itu sebabnya dia berais. Tetapi apabila ia datang ataupun dia masuk ke dalam, dia terperangkap dalam sistem graviti matahari, maka panas ataupun angin suria daripada matahari itu memberi kesan kepada kandungan di dalam komet ini, dan akhirnya ia menyebabkan kandungan ini terurai ataupun membentuk daripada sejuk menjadi panas, dan akhirnya uap-uap ini menjadi terhablur ya, menguap ya. Akhirnya dari situ kita dapat melihat komet ini berekor ya, dan dia menghala kepada berlawanan dengan arah matahari. Jadi memang dia tak, angin suria itu menolak dia ke belakang ya, ataupun dia memiliki ini. Jadi komet yang paling terkenal dari seluruh keluarga komet adalah komet Halley. Komet Halley ini terakhir adalah berlaku pada tahun 1986. Jadi puan-puan, tuan-tuan yang mungkin pada masa itu sudah dewasa ya, sudah kenal dunia, maknanya pada tahun 1986 ni kita dah boleh tengok komet ni, dan inilah komet yang paling cerah ya, yang pernah dikesan oleh manusia. Dan dia akan berulang lagi pada tahun 2061. Dan hebatnya komet ni adalah komet Halley ni, dia pernah direkod di dalam
salah satu, tak silap saya, panel of Bayeux Tapestry, ataupun mungkin ada lukisan ataupun permaidani ya yang ada di kawasan daerah Bayeux ni, dan di situ ada terlihat satu bentuk yang macam kapal angkasa ke atau apa, tapi sebenarnya adalah komet. Ini lukis ataupun dibuat pada tahun 1099. Itu satu masa yang sangat lama. Dan sebelum itu pun sebenarnya komet Halley ini pernah direkodkan di banyak lukisan-lukisan di batu, di mana, di gua-gua ya. Itu memang komet pada masa itu masih cerah, masih panjang ekornya, dan semua orang boleh lihat dengan sangat ketakutan, karena komet selalu diasosiasikan dengan satu malapetaka yang baru akan datang dan lain sebagainya, perang dan juga sebagainya. Jadi memang komet ni datang membawa, kalau bagi orang-orang di Eropah ataupun zaman-zaman dahulu, ini adalah satu petanda keburukan akan datang. Tetapi sekarang ia berubah, ia menjadi satu benda yang ditunggu-tunggu oleh banyak orang ya. Dan komet Hale-Bopp adalah komet yang tercerah di abad ini dan dapat disaksikan oleh ramai orang. Itu tahun 97, masa itu saya masih sekolah tingkatan berapa ya. Dan saya tahu ada komet Hale-Bopp ni, dia dapat dilihat masa itu di Langkawi, dan ramai fotografer yang mengabadikan komet ini, dan itu sangat-sangat indah. Kita boleh lihat komet yang dekat-dekat ni dalam satu katalog ya, ataupun kalau kita update, kita ada senarai. NASA telah mengeluarkan senarai, atau IAU mengeluarkan senarai komet-komet yang berdekatan dengan bumi. Okey, baik. Ada soalan tentang ni. Neowise. Ya, betul, saudara Muhammad Adib Hakimi ya, Neowise ya, kalau tak silap saya nama dia. Ini Tuan Muhammad Arif mengatakan, boleh tak bagi tip memburu komet baru? Itu nak memburu komet baru ni sebenarnya kerja banyak orang yang melakukan kerja ni sebenarnya dilakukan oleh amateur astronomer, iaitu ahli falak, ahli astronomi yang amateur. Mereka suka buat kerja ambil gambar. Jadi biasanya mereka mengambil gambar satu kawasan langit setiap malam. Mereka ambil gambar, dan akhirnya ketika sampai 1 bulan atau 2 bulan, mereka kemudian menggabungkan gambar tu, dan mereka akan lihat ada tak benda yang bergerak di antara gambar tersebut. Kita tahu kalau bintang dia tak bergerak. Jadi kalau ada benda yang bergerak dan konsisten, maka itulah cara yang paling klasik yang dilakukan, iaitu dengan melihat perbezaan pergerakan yang ada di atas gambar tersebut, dan kita dapat mengesan komet. Tentunya ada banyaklah cara lain untuk melihat itu dengan teknologi yang ada sekarang ni. Bahkan di angkasa sana tu ada satu satelit yang memang ditugaskan untuk melihat komet ni. Dasar Neowise ya, Neowise tak silap saya lah. Dia memang kerja dia memang mencerap komet, mana-mana komet-komet yang baru. Tetapi ia memang bukan kerja yang mudah. Tapi dan juga peluang untuk kita dapat komet yang baru dengan kaedah lama pun masih banyak, masih terbuka. Kerana langit ni terlalu luas. Satelit yang ada mungkin hanya melihat separuh ataupun bahagian kecil saja langit. Sedangkan ada kawasan langit yang lain masih boleh dicerap. Jadi itu caranya. Jadi kalau saya katakan macam mana nak buru komet, tentu kena rajin tiap malam. Pasti perlu ada alat-alat yang ada, seperti minimal ada teleskop, ada kamera, dan yang paling penting tu minat, karena dia dilakukan setiap malam ya. Setiap malam kita disiplinkan diri untuk lihat komet atau ambil gambar di kawasan yang sama, dan itu boleh dilakukan kalau kita rajin. Okey, insyaallah nanti kita boleh share lah. Saya memang bukan seorang pemburu komet, tapi biasanya kalau ada komet yang baru, nak masukkan data dia ke dalam sistem teleskop ataupun mounting, itu pun sesuatu yang mencabar sebenarnya. Saya pernah berpengalaman memasukkan data ya, daripada misalkan dari NASA ataupun dari IAU ya, tentang komet ni. Kita masukkan dan kita cuba jejak dengan teleskop. Ia juga memerlukan satu
satu pemahaman yang agak di luar kebiasaan, karena ada banyak sekali istilah-istilah yang tidak dipelajari di kelas atau dibaca di buku yang mereka berikan. Jadi ini mungkin ini sebagai starting point kita lah, kalau kita nak memastikan kita boleh ikut ataupun kita boleh melihat, mendapat ataupun berburu komet ini dengan lebih baik. Oke. Dari komet kita belajar apa? Satu, kita akan belajar koordinat astrometri. Ini yang saya katakan tadi lah. Kalau kita dah ada data nih, nak masukkan ke dalam mounting sistem kita ni pun sudah merupakan satu cabaran. Tidak mudah. Misalkan dia punya inclination berapa, dia punya aphelion bila dan lain sebagainya. Ada banyak unsur-unsur yang harus kita masukkan dalam sistem software yang kita ada. Kemudian apakah jenis komet ini? Kalau dari segi macam tadi, komet Halley adalah jenis komet yang memiliki elongation atau keesentrikan yang sangat panjang, 76 tahun. Tapi ada yang jenis pendek-pendek, hanya sekitar 30 tahun, ada yang jenis 10 tahun dan lain sebagainya. Kemudian dari segi warna pun kita boleh nampak apa yang menjadi kandungan dalam komet ini. Apakah ia memang ais sepenuhnya ke, ataupun dia gabungan ais dengan batu ke, ataupun batu tu terdiri dari besi ke, ya. Jadi memang betul-betul kita boleh nampak secara visual. Of course, yang para peminat astrofotografi, mereka boleh menguji mereka punya skill dalam teknik fotografi. Dan tentu ada satu lagi yang menarik sekarang ini, dengan adanya teleskop di luar sana yang boleh melihat komet, yang boleh melihat komet yang mungkin lalu di depan kita tak nampak. Ada yang namakan sebagai sun grazing comet, yaitu komet-komet yang masuk di kawasan sistem suria kita dan tertarik oleh graviti matahari, dan kemudian dia terus masuk ke dalam matahari. Ini namanya sun grazing comet. Tuan-tuan dan puan-puan boleh saja Google sun grazing comet. Ada banyak sun grazing comet yang masuk. Jadi ketika dia masuk je kawasan berdekatan dengan matahari, dia akan tertarik oleh graviti dan akhirnya ditelan oleh matahari. Bagaimana collision atau pelanggaran itu pun yang sangat hebat kita boleh saksikan. Ada beberapa sun grazing comet yang dirakam oleh satu satelit namanya SOHO. Bagaimana komet-komet ini mengakhiri hidupnya, ya. Okey. Jadi itu berkaitan dengan komet. Okey, selanjutnya ini juga menjadi banyak peminat, ya, yang dipanggil sebagai micro full moon dan juga super full moon. Nah, ini minggu lepas ada yang tanya apa benda super moon, full moon. Jadi kita kena faham basicnya dulu, bahawa bulan mengelilingi bumi dalam bentuk elliptical. Elliptical maknanya ada masa dia berada dekat dengan bumi, ada masa dia berada jauh dengan bumi. Apakah semudah itu? Sebenarnya tidak juga, karena dia punya orbit yang kompleks, ya, dengan inclination-nya, dengan segala macam unsur-unsur astronomi yang ada di situ. Tetapi secara ringkas kita boleh katakan apabila bulan berdekatan dengan bumi kita panggil perigi, jarak dia 363.000 km. Dan juga kalau dia berada di jauh dengan bumi sedikit, kita namakan sebagai apogee, 405.000 km. Jadi kalau kita lihat di sini, apabila esentrik bulan itu 0.0549, ia hampir saja bulat, tetapi dia tidak bulatan yang penuh, karena kita tahu nilai esentrik kosong itu sama dengan satu bulatan, ya. Ini secara matematik. So kalau kita lihat supermoon, maknanya kita akan melihat bulan lebih besar daripada biasa. Itu berarti dudukan bulan dekat dengan kita. Dia akan kelihatan 14% lebih besar dan 30% lebih bercahaya, ya, dibandingkan dengan mikromoon. Dan 7% lebih besar daripada bulan penuh, ya. Manakala mikromoon artinya kita tahu bulan itu berada jauh daripada bumi dan dia akan kelihatan lebih kecil. Dan mikromoon atau supermoon dia boleh saja berlaku pada masa bukan masa penuh, ya. Mungkin aja masa full kita panggil masa dia conjunction yang pertama,
ataupun berada pada fasa-fasa yang lahir. Jadi kalau full supermoon itu amat jarang, full micromoon juga amat jarang. Oke, tapi ada berita baik. Berita baik yang saya perlu sampaikan di sini, insya Allah pada 26 Mei 2021, maknanya lebih kurang 3 bulan lagi lepas raya ataupun kita ada super full moon ya, dan juga pada masa yang sama kita akan mengalami gerhana bulan penuh, dan maknanya bulan akan terbit ketika itu tak lama kemudian kita akan mengalami gerhana bulan penuh. Ini bonus, kita ada super full moon dan juga kita ada gerhana penuh pada masa yang sama. Jadi siapkan diri kita, masih ada 2 bulan lagi atau 3 bulan untuk kita kalau kita nak ambil gambar, siapkan kamera, siapkan teleskop yang memadai. Selanjutnya kena belajar teknik macam mana nak ambil gambar bulan yang bagus, dan kena tentukan kat mana kita nak ambil gambar tu, karena dia berlaku pada masa terbit ya, pada masa terbit di mana kawasan yang paling bagus adalah kawasan yang mana bulan terbit dari ufuk, yang macam contohnya di pantai mana ya? Pantai barat ya? Pantai timur mungkin? Ya, tak tahu di mana kawasan tu, yang mana kita boleh lihat matahari terbit atau bulan terbit di kawasan tepi pantai. Nah, itu mungkin adalah kawasan yang bagus. Dan apa yang kita boleh belajar daripada mikro ataupun super full moon ni? Yang pertama adalah topografi bulan. Of course, kita tahu bulan ada permukaan, ada yang namanya mare, ada tera. Ya, kita mesti boleh melihatnya dengan lebih jelas kalau kita ada teleskop. Kemudian ia juga memberikan kesan kepada pasang surut air laut. Kita tahu beberapa peristiwa banjir ya beberapa bulan ini atau beberapa tahun yang lepas, kita tahu itu gabungan antara super full moon dan juga banjir banjir yang biasanya berlaku. Jadi air itu tidak boleh naik atau air tidak boleh mengalir ke laut, akhirnya melimpah ke darat dan jadilah banjir di kawasan-kawasan yang tertentu. Kemudian untuk kajian kenampakan hilal juga ini amat penting, kerana apabila kita melihat hilal, kalau dia berada dalam posisi mikro moon ya, maknanya walaupun hilal itu bulan itu dapat dilihat, tapi amat sukar dilihat kerana dia saiznya lebih kecil. Jadi merupakan satu cabaran dalam kajian kenampakan hilal. Dan tentunya kalau kita nak belajar teknik fotografi, ini adalah satu objek yang paling mudah untuk kita ambil gambarnya ya. Baik. Selanjutnya adalah penghijaban planet oleh bulan. Penghijaban planet ini ada banyak jenis. Ya, apabila suatu objek dilintasi objek yang lainnya sehingga cahaya daripada objek itu tertutup. Nah, dalam gambar ini kita nampak bulan melintasi planet Juhal. Macam kilu, macam itulah. Okey. Jadi apa yang berlaku adalah pada bulan April 2021 ya, maknanya bulan depan ya, satu peristiwa astronomi yang fenomenal akan berlaku, di mana planet Marikh akan dihijab oleh bulan ya pada pukul 9 sampai pukul 10.30 malam. Maknanya ini adalah satu peristiwa yang kita tak boleh lepaskan. Tapi saya tak pasti, masa tu dah puasa rasanya masa tu dah puasa. Jadi bolehlah tengok benda ni masa dia lepas tu kita tarawih, dan lepas tu 10.30 dah habis tarawih kita keluar. Jadi maknanya dia akan melintasi selama lebih kurang 1.5 jam ya. Dari sini dia akan dihijab oleh bulan dan akhirnya akan keluar 1.5 jam kemudian. Ini satu yang menarik ya untuk kita saksikan pada 17 April 2021. Dan kawasannya hanya di kawasan yang ada, kita nampak ni, kawasan sini saja yang kita boleh nampak. Kawasan sini tak nampak, sini tak nampak, sini tak nampak, sebab ini semuanya siang. Ini saja kawasan yang nampak, dan kita termasuk yang paling bagus. Dan lebih bagus lagi kalau kita boleh pergi ke utara, kawasan seperti Langkawi, Pantai Timur. Nah, ini mungkin kawasan yang jauh lebih bagus untuk penghijaban. Penghijaban nama lainnya juga dikenali sebagai occultation. Okey. Dan dari penghijaban ataupun occultation ni kita boleh belajar apa? Satu, kita boleh lihat masa ya, kejituan masa. Sekali lagi, masa amat penting.
Kita misalkan disuggestkan oleh software masa hijab adalah jam 9. So kita akan lihat apakah dia betul-betul terhijab pada pukul 9 ataupun dia lewat sendiri sedikit ataupun lebih awal. Ini kita mesti boleh rekod dengan baik. Kemudian berapa lama tempoh penghijaban tersebut? Kalau tadi anggaran masa 1,5 jam ya untuk penghijaban. Kita tengok apakah betul seperti 1,5 jam. Dan dari situ kita boleh mengukur size objek di depannya. Ya. Kalau kita boleh lihat berapa lama tempo nih, objek nih besar nih akan dilalui. Dan sekali lagi, bagi yang peminat astrofotografi, kita boleh lakukan ini untuk astrofotografi, teknik astrofotografi. Jadi ini adalah satu momen yang mungkin paling besar, tidak jauh dari bulan ini, yaitu bulan depan. Jadi jangan lepaskan peluang, 17 April, tepat pada rasanya hari ketiga atau kedua bulan Ramadan ya, malam Ramadan insyaAllah. Oke. Dan yang terakhir mungkin dari saya masukkan juga peristiwa astronomi yang agak penting adalah Istiwa Azam, di mana kita boleh tidak asing lagi bagi tuan-tuan dan puan-puan peminat falak. Setiap tahun kita akan menyaksikan peristiwa di mana matahari berada di atas Kaabah. Dan itu berlaku secara saintifiknya adalah apabila deklinasi matahari ya bersamaan dengan latitude Kaabah. Maknanya matahari itu betul-betul melintas di atas Jazirah Arab ni dan melalui Kaabah. Dan ia berlaku pada tarikh 28 Mei dan 16 Julai setiap tahun. Kecuali tahun lompat dia ada sedikit perbezaan. Dan jamnya adalah jam 12 tengah hari waktu di Saudi Arabia, ya kita harus convert ke kita, yaitu mungkin pukul 5 ataupun pukul 6 ya. Kita lihat di situ. Dan ini adalah ya untuk waktu Malaysia pukul 5.16 28 Mei dan pukul 5.28 pada 16 Julai. Jadi pada masa itu semua bayang yang terhasil adalah mengarah kepada Kaabah. Ini juga kita melakukan fenomena astronomi dan ini juga adalah salah satu teknik pengukuran kiblat yang menurut saya memiliki ketepatan yang tinggi ya, karena kita langsung merujuk kepada kedudukan matahari dan kita boleh melakukan calibration kiblat yang kita lalui. Okey. Dan apa yang kita boleh belajar daripada Istiwa Azam ini adalah sains dan matematik dapat membantu menyempurnakan ibadah kita ya, dengan kiraan yang tepat, dengan jam yang betul. Kita dapat mengukur arah kiblat kita dengan baik. Kemudian pentingnya kita melihat kejituan masa kita. Ya, kita tak boleh lewat mungkin 2 minit, 3 minit ataupun kita mengabaikan, kita tidak melakukan misalnya cross check dengan sirim, waktu jam sirim ya. Karena itu sangat penting. Kemudian kita juga perlu memahami apa itu koordinat trigonometri spera ya. Jadi ada trigonometri spera, ada trigonometri yang biasa, yang planar ya. Jadi kalau bumi ini bukan spera, maka kita boleh menggunakan trigonometri biasa untuk mengukur arah kiblat dan lain sebagainya. Tetapi karena bumi ini sphere ataupun spera, maka trigonometri spera yang akan digunakan untuk melihat berapakah arah kiblat tersebut. Dan tentunya kita perlu juga menyiapkan perkara-perkara teknikal yang kita perlu siapkan untuk menyempurnakan kegiatan ataupun aktiviti daripada Istiwa Azam ini. Jadi begitulah 8 peristiwa astronomi yang menurut saya cukup besar, yang ditunggu oleh ramai orang dan memberi kesan ya, dari segi saintifik dan juga mungkin dari segi kehidupan kita. Ya, dan saya pikir ada banyak lagi peristiwa astronomi yang bersifat harian yang berlaku. Sebagai contoh pergerakan matahari, ya, pergerakan bulan. Kalau kita perasan pada bulan Februari lepas ya, kita dapati waktu solat kita agak lewat sampai kalau di Gombak ini sampai pukul 7.30 waktu maghribnya. Tetapi sekarang ni dah mula naik lagi, dah mula ke pukul 7.28, 25 dan lain sebagainya, dan dia akan naik lagi. Dan kalau kita lihat itu, ini adalah sebuah fenomena harian yang boleh kita jadikan sebagai rujukan. Okey.
Alright, ada siapa yang mungkin nak bertanya? Kalau ada yang berminat nak bertanya. Okay, tadi saya tak dapat tengok handphone, jadi saya tak boleh nak melakukan cross check, ya. Oopsie. Okay, ini adalah peristiwa-peristiwa yang boleh kita jadikan rujukan, dan mungkin juga kita boleh buat persiapan dari mula sekarang sehingga semuanya dapat berjalan dengan lancar pada masanya nanti. Okay, jadi tanpa terasa sekarang pun sudah jam 10 malam, dan terima kasih sekali lagi kepada semua yang telah menonton dan juga memberikan sokongan kepada kami dan mengikuti fanpage bahagian Falak dan juga sumber maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, dan insyaAllah kita akan mengupdate semua fenomena astronomi yang dapat kita lihat, ya, insyaAllah, ya, dalam fanpage ini, dan juga kita update pengetahuan kita tentang falak dan juga astronomi. Mudah-mudahan ia dapat bermanfaat. Apa istilah lain dari penghijaban planet tu? Jadi istilah lain untuk penghijaban planet ini adalah occultation, ya. Occultation. Jadi kita panggil occultation, lunar occultation, ya. Jadi itu adalah nama yang diberi, occultation. Jadi ada malam ni kita belajar tentang occultation, transit, kita belajar tentang lagi gerhana yang minggu lepas. Kemudian kita ada belajar apa lagi? Super full moon, ya, dan juga micro full moon, ya, dan juga istiwa azam. Jadi insyaAllah fenomena-fenomena ini akan ada setiap tahun, akan ada setiap secara periodik, ya, dan biasanya astronomer akan berkongsi ataupun para ahli-ahli astronomi akan berkongsi bilakah tarikh kita akan melihat ini secara lebih realistik, kerana ada beberapa fenomena itu kadang-kadang tidak boleh dilihat dari Malaysia, ya. Ada kawasan tertentu saja. Jadi mencontoh gerhana matahari mungkin berlaku tahun ini, tetapi ia tidak berlaku di Malaysia ataupun kawasan berdekatan dengan Malaysia. Begitu juga mungkin dengan transit mungkin berlaku di Amerika dan tidak berlaku di sini. Jadi semua tu akan dirujuk balik kepada time kita, time ataupun waktu kita, sehingga kita dapat melihat dengan lebih selesa, ya. Kita tak perlu kompet-kompet lah. Bagi orang awam biasanya mereka akan dapat satu package yang yang sudah lengkap, tarikhnya, masanya, ya. Kalau anda boleh dapatkan melihat misalkan di dalam page ataupun web Falak Online, mungkin di situ sudah dijerangkan secara detail apakah kita boleh potensi nampak atau tidak. Sekali lagi terima kasih atas segala sokongan yang diberikan. Kita berdoa semoga COVID-19 ini segera berakhir. Vaksin bukanlah ubat, tetapi adalah mencegah. Oleh kita kena jaga diri kita, jaga keluarga kita, jangan sampai terkesan, ya, ataupun terjangkiti. Kita berusaha berikhtiar dan juga berdoa agar semuanya dalam keadaan yang baik. Kalau langit cerah, langit dalam keadaan yang baik, malam ini anda boleh keluar dari rumah ke halaman mungkin untuk melihat planet Marikh sedang bersanding dengan plates ataupun bintang suraya. Saya akhiri malam ni dengan serangkap pantun. Buruj belantik kian terbenam ketika Marikh suraya beradu kasih. Bicara santai falak, bicara ilmu terpendam. Semoga Allah kurniakan langit yang indah. Terima kasih. Sampai jumpa, dan segala maklum balas mohon ditulis dalam private message ataupun sampaikan ke dalam ruangan komen. Itu saja dari kami di Bicara Santai Falak pada malam ini. Mohon maaf kalau sekiranya ada kekurangan.
dan kita jumpa lagi insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.